kita mulai dengan mengenali apa itu nombor nisbah dengan nombor tak nisbah. Kalau nombor nisbah dia mempunyai perpuluhan per bulan yang boleh ditukar kepada pecahan. Contohnya 51.636363. Jadi boleh letak dua dot di atas atau garis menunjukkan 63 itu adalah per bulan. Contohnya 0.111 dia daripada 1/9 yang boleh ditukar menjadi pecahan. Dari sekumpulan nombor tadi, kita boleh kategorikan dia kepada nombor nisbah dan nombor tak nisbah. Nombor perpuluhan yang boleh ditukar kepada bentuk pecahan ialah nombor nisbah. 1/4 punca kuasa 2 ialah 1/2. 32/243 punca kuasa 5 dapat 2/3. 0.125 1/8. 27 punca kuasa 3 ialah 3 jenis nombor nisbah. 9 punca kuasa 2 dapat 3. Dan juga perpuluhan berulang boleh ditukar kepada bentuk pecahan. Maka mereka ialah kategori nombor nisbah. Manakala nombor tak nisbah ialah nombor yang tidak boleh ditulis dalam bentuk pecahan. Sekarang kita mengenali apa itu bentuk set. Bentuk set dia mempunyai simbol retikel iaitu punca kuasa ni. Yang ada punca kuasa 2, punca kuasa 3, punca kuasa 5 atau punca kuasa N. Ia juga ialah nombor tak nisbah, mempunyai bilangan perpuluhan yang tak terhingga dan tak berulang. Dan contohnya set 5 ini dipanggil set 5 peringkat 3. Nombor tidak boleh dipermudah dengan menghapus punca kuasa. Itu ialah set. Dari kumpulan tak nisbah, kita kategorikan set atau bukan set. Kalau set, dia ada simbol retikel atau punca kuasa. Dan dia mempunyai bilangan perpuluhan yang tak terhingga dan tidak berulang. Manakala kita lihat bentuk set. Set 2 adalah jenis perpuluhan tak terhingga dan tak berulang. Set 3, kita lihat perpuluhan nombor dia juga tak terhingga dan tak berulang. 5/36. So dia boleh diringkas. Jadi dia masih bentuk perpuluhan tak terhingga tak berulang. Yang peringkat 5 35 37. So juga bentuk set. Okay, sekarang kita tukarkan perpuluhan perulang menjadi nombor nisbah. Mula dengan let n ialah 0.636363 persamaan pertama. Darab dengan 100. Jadi dia ada dua digit yang sama berulang menjadi 63.6363 persamaan kedua. Yang kedua tolak yang pertama, kita dapat 99N. Sebelah kanan perpuluhan tipuan tinggal 63. Maka N ialah 63/99. Ringkaskan lagi dia bahagi 9. Maka dapat 7/11. Perpuluhan berulang ini sekarang ada 13 perpuluhan. Maka dia ialah 13 tambah N, di mana N ialah perpuluhan perpuluhan 0.851851. Sekarang taraf integer sesuai iaitu 1000. Sebab dia ada 3 digit yang sama perpuluhan, maka 851.851 bersama kedua. 2 tolak yang pertama, sebelah kiri 999, sebelah kanan perpuluhan
telah ditolak 851. Maka nomor nisfa 851 ke 999. Ringkaskan 23 ke 27. Tambah balik 13 tadi, maka pecahan dia ialah 13, 23 per 27. Kita lihat set yang boleh dipermudah dan tidak boleh. Macam 1 dapat 1, 2 karena tidak boleh dipermudah, 3, 4 dapat integer 2, 5 tidak boleh, 6 tidak boleh, 7 tidak boleh, 8 masih boleh diringkas jadi 2, macam 4 ialah 2, 2 set 2, 9 jadi integer 3, 10 tidak boleh, 11 juga tidak boleh, 12 boleh, 13 tidak, 14 tidak, 15 tidak, 16 adalah integer 4, 17 tidak, 18, 9 adalah punca kuasa 2 sempurna, dapat 3 set 2, 19 tidak boleh, 20 masih boleh dipermudah, 21 tidak, 22 tidak, 23 tidak, 24 masih boleh, 25 ialah integer 5, 26 tidak, 27 masih boleh, 28 boleh, 29 tidak boleh, 30 tidak, 31 tidak, 32. Jadi kita lihat kalau dia ada kuasa 2 sempurna, maka dia boleh dipermudah. 33 tidak, 34 tidak, 35 tidak, 36 ialah integer 6, 37 tidak, 38 tidak, 39 tidak, 40 masih boleh, 41 tidak, 42 tidak, 43 tidak, 44 masih boleh, 45 boleh, 46 tidak, 47 tidak, 48 masih boleh, 49 ialah integer 7, dan 50 boleh sebab 25 ialah punca kuasa 2 sempurna. Mudahkan punca 72. So, pecahkan dia jadi 36 darab 2. Iaitu 36 ialah faktor kepada 72 dan juga punca kuasa 2 sempurna. Jadi, punca 36 ialah 6 dan set 2 tak boleh diringkas lagi. Jadi, 6 set 2. Bahagian punca 35 kita pecah menjadi 7 darab 5 per set 5. Maka dia adalah 7 darab set 5 per set 5. Set 5, set 5 boleh ringkas menjadi set 7. Kita ringkaskan bahagian ni set 3 darab 30 menjadi nombor yang kecil, 5 darab 2 darab 3 per set 5. Set 3 darab set 5 darab set 2 darab set 3 per set 5. Saya ringkas set 5 dengan set 5. Set 3 ada 2 kali, so kuasa 2 darab set 2.
Maka bahagian set 3 kuasa 2 dapat 3. 3 set 2. Oke, bahagian sini punca 3 darab 5 tambah dengan punca 15. So, kita dapat punca 15 tambah punca 15. Maka 2 kali set 15. Set 7 dalam masa dapat 4 set 7 tolak set 7 kuasa 2. So 4 set 7 tolak 7. So ini sudah bentuk teringkas. Okay, kita pecahkan dia. 27 menjadi nombor yang kecil, 9 darab 3. 12 juga 4 darab 3. Maka 9 ialah kuasa 2 sempurna. Dan 4 juga kuasa 2 sempurna. Maka dia dapat 3 set 3 tolak 2 set 3. 3 tolak 2 set 3 ialah tinggal set 3 termudah. Okay. Hasil darab 2 pengungkapan buat kembangan faktor darab masuk. Atau kita boleh buat 5 darab 1 tambah 2 set 2 tolak 3 set 2 1 tambah 2 set 2. Okay, pun boleh. So, darab 5 darab 1. Dan 5 darab 2, 10 set 2. 3 darab 1, negatif 3 set 2. Dan darab sini, negatif 3 boleh darab 2, 6. Set 2, ada darab set 2, jadi kuasa 2. 5 tambah 10 set 2, tolak 3 set 2. Tolak 6 darab menjadi 2, jadi 12. So, ringkaskan, sini ialah 7 set 2, 10 tolak 3. Kemudian 5 tolak 12, negatif 7. So, bentuk termudah. Kita lihat apa itu set serupa. Kita mula dengan 3 punca 3, 2. Ialah 3 darab 16 darab 2. Kita pilih 16 sebab dia punca kuasa 2 sempurna. Darab set 2. Kemudian punca 16 ialah 4. So darab set 2. Akhirnya 12 set 2. Yang kedua, 6 punca 50 ialah 6 darab 25 darab 2. Sebab 25 juga punca kuasa 2 sempurna. Maka dialah 6 darab punca 25 darab set 2, iaitu 6 darab 5 darab set 2. So 6 darab 5, 30 set 2. Maka 8 punca 98 ialah 8 darab 49 darab 2. Juga pilih punca kuasa 2 sempurna, 49. 8 darab punca 49 darab set 2. Maka dapat 8 darab 7 darab set 2, iaitu 56 set 2. So, kesemuanya didarab dengan faktor nombor tak nisbah yang serupa, yang sama. Maka ini dipanggil set serupa. Kita lihat situasi bulat 3 punca 75. 3 darab 25 darab 3. So 25 ialah punca kuasa 2 ialah 5. So set 3. 15 set 3. 7 punca 32 ialah 7 darab 16 darab 2. Maka 7 darab 4 set 2 ialah 28 set 2.
7, puncak 6. So, kita puncak 6 ni sudah se-6. Radius darab 2, darab 3 masih lagi tidak dapat diringkas. Maka sekarang kita lihat set 3, set 2, set 6, dia adalah faktor nombor tak nisbah yang tidak serupa. Maka ini dipanggil set tak serupa. Kita lihat cara nisbahkan penyebut. So, untuk nisbah, kita perlu darab dengan set conjugate, iaitu 7 set 2 di pengangkar dan penyebut. So, pengangkar jadi 7 set 2, penyebut jadi 7 darab set 2 kuasa 2. Maka 7 set 2 per 49 darab 2. 7 ringkaskan, so set 2 per 14. Ini kita ringkaskan 7 set 3 tambah 3 set 5 darab dengan set conjugate ialah 7 set 3 tolak 3 set 5. Pengangkar juga darab 7 set 3 tolak 3 set 5 yang sama. Maka pengangkar ada 7 set 3 tolak 3 set 5. Manakala penyebut ialah 7 set 3 kuasa 2 tolak 3 set 5 kuasa 2. Iaitu kalau A tolak A tambah B darab A tolak B, dia ialah A kuasa 2 tolak B kuasa 2. Okay, untuk apply di bahagian penyebut. 7 set 3 tolak 3 set 5. Maka bahagian bawah ialah 49 darab 3 tolak 9 darab 5. 7 set 3 tolak 3 set 5. Jumlah di bawah 102. So, bentuk termudah. Satu per 7 set 2 tolak 2 set 3 darab dengan set conjugate 7 set 2 tambah 2 set 3. So, tukar tolak jadi tambah. Darab pengangkar juga 7 set 2 tambah 2 set 3. Maka kita dapat pengangkar ialah 7 set 2 tambah 2 set 3 per penyebut ialah 7 set 2 kuasa 2 tolak 2 set 3 kuasa 2. 7 set 2 tambah 2 set 3 per 49 darab 2 tolak 4 darab 3. Maka penyangka ialah 7 set 2 tambah 2 set 3, penyebut ialah 86. Nisbah ni ialah 1 tolak set 3 per 1 tambah set 3. Maka kita darab set conjugate ialah 1 tolak set 3. Pengangkar juga 1 tolak set 3. Maka pengangkar ada 1 tolak set 3 darab 1 tolak set 3. Penyebut ialah 1 kuasa 2 tolak set 3 kuasa 2. Dan kembangkan pengangkar 1 tolak set 3 tolak set 3 tambah set 3 kuasa 2. Buat kembangan. Kemudian penyebut ialah 1 tolak 3.
1 tolak 2 set 3 tambah 3 per negatif 2. Sambung. Set 1 tambah 3 jadi 4 tolak 2 set 3 per negatif 2. So, negatif 2 atas ini ada faktor yang serupa. Faktor sepunya iaitu 2 tolak set 3 tolak negatif 2. So, 2 boleh diringkas. Negatif bawah ke atas. Ringkas lagi, jadi dah masuk, maka set 3 tolak 2. Okay, sekarang kita ringkaskan pecahan ini. 3 tambah set 5 plus 1 tambah set 2. Darah set conjugate 1 tolak set 2. Kemudian 4 tolak set 5 per 1 tolak set 2. Set conjugate 1 tambah set 2. Maka pangkal ialah 3 tambah set 5 darab 1 tolak set 2. 4 tolak set 5. 1 tambah set 2. Bagi 1 tambah set 2, 1 tolak set 2. Set 3 darab 1, 3 darab set 2, negatif 3 set 2. Tambah set 5, tolak 5 darab 2, boleh terus tuliskan 10. Tambah 4. 4 set 2 tolak set 5. So 5 darab 2 boleh tulis set 10. Bagi 1 kuasa 2 tambah tolak set 2 kuasa 2. So 3 tambah 4 7. Tolak 3, set 2, tambah 4, set 2, dapat set 2. 5, set 5, tambah set 5, tolak set 5. Puan, negatif set 10, tolak set 10, jadi negatif 2, set 10. So, 1 tolak 2, penyebut sekarang ialah negatif 1. Ringkaskan negatif. Boleh letak atas 7 pangkal. Juga boleh ditulis sebagai negatif 7 tolak set negatif set 2 tambah 2 set 10. Okay, selesaikan masalah yang melibatkan unknown X. Kita hilangkan punca dengan kuasa 2. Lepas kuasa 2, sebelah kiri tinggal x tolak 9. Sebelah kanan punca x tolak 3 darab punca x tolak 3. So, kembangkan punca x darab punca x ialah x tolak 3 tolak 3, maka dapat tolak 6 punca x tambah 9. X tolak X, 6 punca X ialah 9 tambah 9, 18. Punca X ialah 18 bagi 6, dapat 3. So, hilang punca, kuasakan 2, maka X ialah 9. Selesaikan bentuk sama ini. So, kalau kita lihat X ini juga sama dengan punca X kuasa 2. Jadi, dia adalah bentuk macam kuadratik. Kita let Y ialah punca X. Maka di sini, dia ialah Y kuasa 2. Tolak 5Y tambah 6 sama 0. Patokan Y. Y 3, 2 tolak, tolak. Maka Y ialah 2, Y ialah
3. Masa balai puncak X tadi ialah 2, maka X ialah 4. Kalau puncak X sama dengan 3, kuasa 2, maka X ialah 9.